saya dengar ceramah ustaz Dr. Ruzaimi bab musafir 18 kilometer boleh jamak. Dia ada dua tentang masalah jamak ni, boleh tak musafir pun orang boleh jamak, seperti orang sakit kan, orang boleh jamak, orang yang sibuk yang tak dapat diatasi, macam saya sebut tadi. Qasar hanya membabitkan orang yang musafir. Qasar tu apa? Memendekkan. Dia kena faham, kalau kita qasar tak semesti kita jamak, kalau kita jamak tak semesti kita qasar. Setengah orang kadang-kadang dia tak tahu dia jamak qasar, jamak qasar, dia ingat dua benda sekali kan. Jamak asing qasar, jamak satu bab qasar satu bab yang lain. Ada keadaan orang musafir dia boleh jamak dan dia boleh qasar. Orang sakit dia boleh jamak, dia tak boleh qasar. Untuk sakit, untuk jamak tu tak payah banyak bab. Kadang-kadang sibuk, sakit sangat, macam ada urusan yang tak dapat, banyak bulit benda lah. Polis, doktor, bedah, takkan nak tinggal mayat. Apa bedah pelan-pelan lu, kubis mayat sah. Tak boleh lah macam tu. Maka dia boleh urusan. Tapi nak qasar, nak pendek. Qasar maksud pendek, 4 jadi 2. Ini ada khilaf di kalangan para ulama tentang berapa jauh tu khilaf. Kerana hadis yang digunakan oleh jumhur yang menyebutkan antara Jeddah dan Asfan, hadis ni didapati tidak begitu kuat untuk dijadikan hujah. Maka ada hadis Nabi telah mengqasarkan pada 3 mil. Amyal, 3 amyal. 3 mil ni pula tak tahu 1 mil ni jauh mana. Ada yang mentakwilkan 1 mil 12 kali 3 jadi 36. Ada yang kata 8 kali 3 jadi 24. Dan berbagai-bagai. Jumhur sebut banyak. Dia pakai 2 marhalah yang melebihi daripada 80 kilometer. Sebahagian para ulama tak sebut dhabit dah. Dhabit tak sebut. Dia kata yang mana dianggap musafir ya boleh. Umpamanya daripada Arau mai mai Kangak. Pi mana saya bermusafir ke Kangak, tak panggil lah itu musafir. Pada uruf dia bukan musafir. Tapi kalau dia pergi ke Ipoh, musafir tak? Dia musafir. Dia pergi ke Penang, dia musafir tak? Dia musafir. Walaupun mungkin jarak dia 50 60 bagi dia satu perjalanan yang jauh, dia bersiap, dia musafir. Kata mereka dalam hal tu dia boleh. Tapi orang awam susah ni cerita macam ni ni. Ini semua pangkat tinggi punya cerita. Kalau orang awam tanya saya, saya kata saya akan sebut secara umum lah 80 kilometer macam tu boleh lah. Tapi kalau dia faham, boleh imbangkan dirinya, dia tengok dia pergi 50, 60 yang jauh, dia bersiap, bukan senang dia nak pergi, dia anggap dia musafir, maka dia ambil lah peruntukan tu. Tapi kalau dia di sini pi Padang Besar, dia nak pi jamak qasar, saya ingat macam pada pandangan saya, astagfirullahalazim, kalau tak betul, tapi saya ada, saya tahu ada pokok bagi pandangan, saya rasa mungkin pada urufnya ia bukan musafir. Ia bukan musafir. Tapi dari sini kalau pergi Padang Besar jauh lah, boleh boleh Padang Besar boleh kot. Silap contoh Arau, Arau.